Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji-pujian kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, penguasa sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta ahli keluarga baginda dan para sahabat seluruhnya. Sidang penonton yang dirahmati Allah, semoga kita dirahmati pada petang Jumaat ini bersiaran secara langsung dalam Al-Kuliah bersama tetamu kita yang berbahagia Habib Ali Zainal Abidin. Baiklah, Habib Ali akan menyambung kembali kupasan tafsir surah Al-Kahfi. Dan untuk tidak membuang masa, kita silakan. Silakan Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala oleh kerana memberikan peluang kepada kita semua dengan dipertemukan dalam acara yang baik ini, di hari yang baik ini, di waktu yang baik ini dan juga di bulan yang baik ini. Kita berada di bulan Rajab, salah satu bulan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim, termasuk salah satu daripada 4 bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana kedudukan 4 bulan ini adalah amat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka kita yang berada dalam bulan yang agung ini menjadi satu peluang bagi kita untuk mengagungkan bulan ini dengan memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berada di hari yang baik penghulu kepada seluruh hari, iaitu hari Jumaat, pada waktu yang baik iaitu pada petang hari Jumaat, yang mana pada petang hari ini atau setiap petang hari Jumaat, kepada sebahagian para ulama yang menafsirkan bahwasanya waktu mustajab yang disembunyikan oleh Allah pada hari Jumaat itu adalah selepas solat asar atau pada waktu asar hari Jumaat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan waktu yang kita berada pada waktu ini pada asar Jumaat menjadi tambahan taufik dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita, diberikan oleh Allah kesejahteraan, kebahagiaan dan juga tambahan ilmu yang bermanfaat untuk kita dalam dunia dan juga di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kita sambung kembali kelas tafsir, yaitu pada ayat yang ke-18 firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa tahsabuhum ayqadha wa hum ruqud wa nuqallibuhum dzatal yamini wa dzatal shimal wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid law ittala'ta 'alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Maksudnya, dan engkau menyangka mereka itu bangun sedangkan mereka tidur. Kami, yakni Allah, bolak-balikkan badan mereka ke sebelah kanan dan ke sebelah kiri, sedang anjing mereka mendepangkan kedua lengannya di halaman gua. Jika kamu melihat mereka ketika itu, niscaya kamu berpaling lari dari mereka dan hatimu penuh dengan ketakutan. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang salah satu bentuk perlindungan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Ashabul Kahfi, yaitu dengan Allah Subhanahu wa taala membolak-balikkan tubuh badan mereka ke kanan dan juga ke kiri sementara mereka tidur berada di dalam gua. Hikmah kenapa Allah Subhanahu wa taala membolak-balikkan tubuh badan mereka disebabkan oleh kerana agar supaya tubuh badan mereka tidak menyatu dengan tanah kerana mereka tidur dalam waktu yang cukup lama, maka dibolak-balikkan ke kanan dan ke kiri agar supaya tidak termakan dengan tanah. Ini bentuk perlindungan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka Ashabu Al-Kahfi. Saya ingat dalam siri yang lalu saya sudah bahas ayat ini, hanya ingin memberikan satu ulasan berkenaan dalam bentuk penjagaan Allah kepada orang yang menjaga Allah Subhanahu wa taala. Yang menjaga Allah akan dijaga oleh Allah.
dalam pesanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas ketika menaiki bersama dengan baginda Rasulullah menaiki keledai. Lalu baginda Rasulullah bersabda, "Ya ghulam, inni u'allimuka kalimat, ihfazillaha yahfazaka." Wahai budak kecil, saya ajarkan kepada kamu beberapa kalimat. Jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Mereka Ashabul Kahfi menjaga Allah bermakna bukan Allah zatnya yang dijaga, tapi ajarannya dijaga. Iman yang diberikan oleh Allah dipelihara. Allah memberikan hidayah kepada mereka iman dan mereka jaga iman itu. Mereka lari bersama dengan iman, maka Allah Subhanahu wa taala menjaga kepada mereka. Bentuk penjagaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah yang pertama. Dalam ayat yang Allah sebutkan sebentar tadi, dalam ayat yang sebelumnya, Allah sebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan Ashabul Kahfi untuk masuk ke dalam gua. Ini bentuk hidayah, petunjuk dari Allah kepada mereka untuk menyelamatkan diri. Yang kedua, penjagaan Allah Subhanahu wa taala kepada Ashabul Kahfi adalah Allah Subhanahu wa taala menjadikan matahari dan ketika terbit dan ketika terbenam tidak menyentuh kepada kulit Ashabul Kahfi agar supaya tubuh badan mereka terpelihara dan tidak terbakar dengan sentuhan panas terik matahari ketika terbit dan ketika terbenam. Ini bentuk penjagaan yang kedua. Bentuk penjagaan yang ketiga yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Subhanahu wa taala menjaga Ashabul Kahfi daripada dimakan oleh tanah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menjaga kepada Ashabul Kahfi daripada panas matahari, daripada dimakan oleh tanah, daripada bahaya orang-orang yang ingin mengganggu dan ingin membunuh kepada mereka Ashabul Kahfi. Sebab apa Allah menjaga kepada mereka? Dua perkara. Yang pertama adalah sebab mereka menjaga agama Allah. Maka Allah jaga kepada mereka. Yang kedua, sebab doa mereka kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mereka itu masuk ke dalam gua, mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-10. Yaitu Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wahai Tuhan kami, berikan kepada kami daripadamu rahmat dan permudahkan, sediakan kepada urusan kami ini petunjuk darimu. Mereka Ashabul Kahfi tidak bergantung hanya dengan membawa iman sahaja, tetapi memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya iman yang dibawa itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di situ ada sebahagian orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iman, akan tetapi imannya tak terjaga disebabkan oleh kerana dia tidak memohon kepada Allah agar supaya menjaga imannya. Ashabul Kahfi ketika mereka lari membawa iman, mereka berdoa kepada Allah agar supaya Allah menjaga iman mereka, maka mereka pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini adalah kekuatan senjata doa. Kepada seseorang yang berdoa adalah akan menembusi segala lapisan yang menghalang seseorang untuk mendapat apa yang diinginkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan bahwasanya doa itu senjata bagi orang yang beriman. Doa adalah merupakan mukhul ibadah, intipati daripada ibadah. Itu adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka Ashabul Kahfi membawa agama, lari dengan agama, tapi tidak melepaskan ketergantungannya kepada Allah agar supaya agama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah kekal dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lalu mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, berdoalah kamu kepada Allah agar supaya Allah hancurkan ini orang-orang musyrikin.
Mereka sahabat itu ketika bertanya demikian kepada Rasulullah disebabkan tak tahan oleh kerana diganggu dan disakiti oleh orang-orang kafir Quraisy dan khawatir terancam keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda yang sedang berbaring pada waktu itu di bawah Kaabah terus berdiri duduk dan nampak mukanya tidak suka dengan apa yang diperkatakan oleh sahabat itu dan mengatakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, baginda bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya umat sebelum kamu itu diletakkan alat untuk memotong kayu geraji di atas kepalanya, terbelah menjadi dua orang itu, tidak keluar daripada pegangan agama yang mereka yakini kepada Allah Subhanahu wa taala. Iman bila mana dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, apapun ancamannya, orang itu tidak berganjak daripada keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana ashabu al-kahfi. Dan daripada ayat yang dibacakan sebentar tadi dan ayat-ayat sebelumnya menunjukkan bagaimana Allah menjaga kepada mereka ashabul kahfi, sebabnya adalah dua perkara. Yang pertama adalah sebab mereka menjaga agama yang Allah bagi kepada mereka. Yang kedua adalah mereka bergantung dengan sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang ke-19, wa kadzalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qailum minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm qalu rabbukum a'lamu bima labithtum fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Dan demikianlah kami bangunkan mereka itu supaya mereka sesamanya bertanya-tanya. Berkata salah seorang di antara mereka, berapa lamakah kita diam di sini? Jawab mereka, kita diam di sini sehari atau setengah hari. Mereka berkata, Tuhanmu lebih mengetahui berapa lama kamu diam di sini. Sebab itu, suruhlah seorang di antara kamu pergi ke kota dengan membawa wang perak ini, dan hendaklah dia melihat mana makanan yang lebih bersih, kemudian hendaklah dibawa kemari untuk rezkimu, dan hendaklah dia berlaku lemah lembut, dan janganlah dia memberitahu kepada seorang jua pun tentang halmu. Demikian ayat yang ke-19 menyentuh tentang ashabul kahfi ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk saling bertanya satu dengan yang lain berapa lama mereka itu tidur di dalam gua, yaitu selama 309 tahun. Ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka satu dengan yang lain bertanya satu dengan yang lain, berapa lama kita berada di dalam keadaan tidur? Yang satu mengatakan adalah 1 hari atau setengah hari. Insya-Allah kita akan bertemu lagi selepas ini. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Habib, dan Habib akan meneruskan kupasan ayat yang ke-19 selepas kita berhenti serehat seketika. Silakan. Bertemu kembali dalam Al-Kuliah. Bagi anda yang baru mengikuti siaran kami pada petang yang berbahagia ini, kita bersama sekali lagi dengan Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar, pemimpin Majlis Ta'lim Darul Murtadah, mengupas dan menafsirkan surah Al-Kahfi. Sebelum kita beristirahat tadi, Habib telah sampai kepada ayat yang ke-19. Kita teruskan mendengar Habib Ali Zainal Abidin. Silakan Habib. Pada ayat yang ke-19 ini, ketika mereka bangkit daripada tidurnya, mereka tertanya satu kepada yang lain, berapa lama mereka atau kita tidur? Soalan ini agak menghairankan disebabkan oleh kerana selalunya orang kurang bertanya berapa lama dia tidur, bila mana tidurnya itu adalah merupakan tidur yang biasa. Akan tetapi oleh kerana mereka sesuatu yang agak luar biasa dalam tidur mereka itu, mereka bertanya. Tetapi pertanyaan itu dapat membuktikan bahwasanya jawaban daripada yang dikatakan oleh orang yang ditanya
menunjukkan kalau mereka tidak sedar tidur selama 309 tahun. Sebab mereka menjawab, salah satu yang ditanya, kita tidur 1 atau setengah hari. Yakni mereka tidur di waktu tengah hari, lalu mereka bangkit sebelum matahari terbenam. Maka mereka mengatakan, 1 hari mungkin daripada semalaman kita tidur baru bangkit sekarang, atau daripada tengah hari tadi baru sekarang bangkit sebelum terbenam matahari. Yakni 24 jam atau setengah hari. Ini menunjukkan bahwasanya mereka tidak melihat adanya perubahan yang ketara dalam tubuh badan mereka. Tidak nampak rambut putih, tidak nampak kuku itu memanjang, ataupun tidak nampak rambut itu memanjang. 309 tahun Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga tubuh badan mereka 309 tahun, tak makan, tak minum. Maha suci zat yang menjaga hambanya, yang menjaga agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang mereka risaukan pada waktu itu, baru mereka terasa lapar. Ketika bangkit daripada tidur, barulah memesan kepada satu untuk turun ke bawah ke bandar untuk mencari makanan. Mereka masih memegang uang dengan mata uang zaman mereka itu ada di zaman raja yang kafir itu. Maka mereka menyuruh salah seorang daripada mereka yang memegang mata uang, dan mata uang itu ada simbol kepada kerajaan yang mereka hidup di zaman itu, lalu berpesan kepada orang yang disuruh untuk turun mencari makanan dengan pesanan agar supaya mencari makanan yang bersih. Orang yang beriman tentunya tidak akan mencampur adukkan ke dalam tubuh badannya perkara yang syubhah, apatah lagi yang haram. Tuntutan iman yang ada kepada Ashabul Kahfi itu, ketika mereka ingin makan, tidak mencari sembarang makanan untuk dimakan. Sebab mereka tahu keberkesanan makanan yang syubhah ataukah lagi yang haram kepada tubuh badan ataupun kepada hati mereka sendiri. Maka mereka mengatakan, falyanzur ayyuha azka ta'aman. Carilah kamu makanan yang bersih. Makanan yang bersih adalah bukan hanya zahirnya, tetapi makanan kalau itu adalah daging daripada haiwan, mesti yang menyembelih adalah seorang yang halal sembelihannya untuk dimakan. Kalau tidak, mereka tidak mahu untuk mencampur makanan atau makan makanan yang syubhah atau yang haram untuk masuk kepada tubuh badan mereka. Ini adalah selaras dengan apa yang menjadi tunjuk ajar kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka dia layak untuk disentuh oleh api neraka. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, setelah mendengarkan hadis itu sangat berhati-hati bila mana ingin makan. Mesti tahu bukan hanya makanannya sahaja, tetapi daripada sumber mana itu makanan itu juga dikesan dan dicari, disiasat oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Satu ketika hamba sahayanya datang membawa makanan. Kebiasaannya hamba sahaya itu bila mana datang dengan membawa makanan, ditanya asal usul makanan itu daripada mana. Bila mana disedari sumbernya halal, maka terus akan dimakan oleh Sayyidina Abu Bakar. Sehingga pada satu ketika tanpa bertanya terus mengambil, tanpa bertanya kepada hamba sahaya itu, sebab kebiasaannya sumbernya adalah halal. Tapi pada ketika itu, ketika tidak bertanya, lalu kemudian sedang dimakan dan sudah sebahagian makanan itu ditelan, lalu bertanya kepada hamba sahaya itu, daripada manakah makanan yang kamu bawa ini? Hamba sahaya itu mengatakan bahwasanya ada hadiah daripada seorang Yahudi. Maka Sayyidina Abu Bakar terus memasukkan jarinya ke dalam mulutnya, lalu memuntahkan makanan yang sudah masuk ke dalam perutnya, sehingga terdengar suara yang menakutkan kepada hamba sahaya itu. Perkara buruk akan berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar karena suara yang keluar daripada Sayyidina Abu Bakar ketika ingin memuntahkan makanan yang sudah dimakan. Maka hamba sahaya itu mengatakan, wahai tuanku, kamu hampir membunuh kepada dirimu sendiri. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, wallahi law ma kharajat illa biruhi la akhrajtuha. Demi Allah, kalau makanan tak keluar
kecuali sekaligus dengan nyawa aku, sekali aku akan keluarkan dengan nyawa aku, kata Sayyidina Abu Bakar. Adapun makanan yang syubhah ataukah yang haram akan bercampur dengan darah daging aku, tidak akan berlaku setelah aku mendengar hadis daripada Rasulullah. Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka dia layak untuk mendapatkan, untuk diadab di dalam api neraka. Aku tak larat untuk mendapatkan adab di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Makanya dimuntahkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Hikmah daripada seseorang itu mencari makanan yang halal adalah agar supaya energi yang ada, yang diberikan oleh Allah, bila mana bersumberkan daripada sumber yang halal, maka energi itu mudah untuk dibawa kepada tempat-tempat yang baik. Sebaliknya demikian, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara sebab yang utama untuk seseorang doanya itu mustajab, sumber makanannya adalah mesti yang halal. Kata baginda dalam hadisnya, beliau bersabda, perbaikilah, perhalalkanlah, sucikanlah makanan kamu, tustajab da'watuk, doa kamu pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah yang kedua daripada seseorang yang memakan daripada sumber makanan yang halal adalah mudah untuk dibawa melakukan amal perbuatan yang baik. Dalam ayat Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang maksudnya, wahai sekalian manusia, makanlah makanan yang halal, wa'malu salihah. Lepas tu beramallah kamu dengan amal yang baik. Tapi ayat itu didahulukan makanan yang halal. Kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Makanlah makanan yang baik, lalu beramallah kamu dengan amalan yang baik. Amalan diletakkan setelah sumber makanan yang halal. Demikian orang yang beriman, tidak akan mencampur darahnya, dagingnya daripada sumber yang syubhah, apatah lagi yang haram, wal'iyadu billah. Ashabul Kahfi setelah iman masuk di dalam hatinya, mereka menyuruh kepada salah seorang sahabatnya ketika ingin mencari makan, supaya mencari makanan yang bersih, yakni makanan yang halal. Innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan abada. Sesungguhnya jika mereka mengetahui kamu di sini, niscaya kamu direjam atau dipaksanya kamu kembali kepada agama mereka. Jika begitu, tentu kamu tidak akan memperolehi kemenangan selama-lamanya. Nasihat yang baik daripada kawan kepada kawan. Tidak hanya mementingkan kepada perasaan lapar yang mereka rasa, tanpa memikirkan keselamatan orang yang mungkin akan terancam keselamatannya ketika ingin mencari makanan. Maka diberikan dua pesanan. Pesanan yang pertama adalah berhati-hati kamu ketika membeli barang makanan. Yang kedua, kalau kamu ditangkap, kamu akan dipaksa untuk kufur daripada agama Allah dan menganut kepada agama mereka. Kalau kamu menganut kepada agama mereka, kamu tidak akan berjaya selama-lamanya. Nasihat yang kedua adalah mengingatkan agar supaya kalau tertangkap pun, jangan kamu keluar daripada agama kamu. Nasihat pertama, berhati-hati ketika membeli makanan untuk tidak terjumpai oleh tentera-tentera raja Dqiyanos untuk menangkap kepada mereka. Yang kedua, kalaupun kamu tertangkap, jangan kamu keluar daripada agama kamu. Kalau kamu keluar daripada agama kamu, kamu tidak akan berjaya selama-lamanya, yakni tidak akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Dalam hak orang yang beriman dengan orang yang beriman ada 6. Hakul muslim alal muslim khamsatun, dalam riwayat yang lain sittatun. Hak orang Islam dengan orang Islam ada 5, dalam riwayat yang lain 6. Yang pertama, raddut tahiyyah, menjawab salam. Wa ijabatud da'wah, merespon bila mana dijemput. Dan menziarahi orang sakit. Mengiringi kepada jenazah. Kalau bersin dan mengucap alhamdulillah, hendaklah dijawab dengan yarhamukallah. Dan bila mana meminta nasihat, hendaklah kamu menasihati. Ad-dinun nasihah. Agama itu adalah nasihat.
Apa yang berlaku kepada Ashabul Kahfi setelah mengingatkan untuk mencari makanan yang halal, memberikan nasihat agar supaya tidak menjual agamanya bila mana ditangkap oleh tentera-tentera kafir yang memaksa dirinya untuk keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang ke-20 ini melihat kepada bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan keadaan yang ada pada waktu itu dalam bayangan Ashabul Kahfi. Yakni mereka Ashabul Kahfi membayangkan mereka ketika bangkit nak cari makan itu adalah mereka berada di zamannya. Sementara zaman yang mereka ketika dibangkitkan adalah sudah generasi demi generasi sudah silih berganti karena sudah 309 tahun mereka berada dalam keadaan tidur. Mereka tidak menyadari keadaan yang sedemikian, tetapi pada waktu itu mereka mengingatkan agar supaya ketika mencari makanan, cari makanan yang halal dan juga berhati-hati ketika membeli makanan. Wa kadzalika a'tharna 'alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la raiba fiha. Idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu ibnu 'alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Ayat yang ke-21 mempunyai rentetan dengan ayat yang sebelumnya yang akan dibahas insya-Allah. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah. Terima kasih Habib, dan kita akan sambung kupasan ayat yang ke-21 selepas kita berehat sebentar. Silakan. Alhamdulillah, kembali bersama dengan Habib Ali Zainal Abidin mengupas tentang surah Al-Kahfi. Sebelum kita berhenti rehat tadi, banyak pengajaran yang dapat dikutip daripada ayat yang ke-20. Antaranya sumber makanan kita boleh mempengaruhi kemustajaban doa yang kita pohon, dan juga adab di antara seorang sahabat dengan sahabat yang lain. Kita pendengarkan lagi kupasan ayat yang ke-21 bersama Habib. Silakan Habib. Ayat yang ke-21 maksudnya adalah demikianlah kami perlihatkan kepada mereka supaya mereka mengetahui janji Allah itu benar dan bahawa hari kiamat itu tiada keraguan, iaitu ketika mereka berbantah-bantah sesamanya tentang urusan pemuda-pemuda itu. Lalu mereka berkata, buatlah bangunan di atas gua mereka, Tuhanmu lebih mengetahui tentang hal mereka. Berkata orang-orang yang menang dalam urusan pemuda-pemuda itu, kami akan membuat sebuah masjid di atas mereka. Penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah 309 tahun mereka itu tidur dan bangkit, lalu seorang daripada mereka turun untuk membeli makanan dengan mata uang yang diguna pakai di zaman mereka. Ketika mereka sudah membeli makanan dan menerima makanan itu, salah seorang daripada mereka yang membeli menyerahkan uang itu, dan uang itu ketika diterima oleh si penjual, mendapati atau si penjual merasa hairan dengan mata uang yang diguna pakai oleh salah seorang daripada Ashabul Kahfi itu, dan dilihat bahwasanya mata uang itu amat berharga nilainya. Maka mereka yang sedang memegang mata uang itu merasa hairan dan membolak-balikkan uang itu dan diserahkan kepada kawannya di sebelah untuk memastikan tentang mata uang itu, offer sana, offer sini, sampai orang pun berhimpun pada waktu itu merasa hairan dengan mata uang yang dibawa oleh seorang daripada Ashabul Kahfi. Ditanya daripada mana dapat, dikatakan kalau itu adalah hasil daripada jualan saya semalam. yakni jual beli semalam, daripada jualan itu dia terima uang, dia kata semalam. Maka ketika orang pada ketika itu merasa hairan dengan apa yang berlaku kepada orang ini, disampaikan berita itu kepada raja yang hidup di zaman itu, maka raja itu pun akhirnya turun dan menanyakan apa yang berlaku kepada orang itu. Setelah diceritakan apa yang berlaku, raja itu dan juga masyarakat yang hidup di tempat itu adalah orang-orang yang keseluruhannya adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka juga pun mendengar sejarah yang mengatakan pada zaman dahulu adanya segolongan pemuda yang lari membawa agama Allah Subhanahu wa taala dan tidak dijumpai kisahnya seperti apa.
apa yang berlaku kepada mereka. Hanya sampai berita kepada mereka kalau mereka lari sahaja dengan membawa agama Allah, tanpa diketahui nasib apa yang menimpa kepada mereka. Maka ketika dijumpai daripada mata uang itu ada satu kesan dan tanda bahwasanya mata uang itu diguna pakai di zaman raja yang zalim itu, yakni daripada kisah yang mereka dapat tahu kalau mereka itu adalah hidup di zaman pemuda-pemuda yang lari membawa agama Allah Subhanahu wa taala, maka ditanyakan kepada pemuda itu dan memang benar diberitahukan kalau mereka adalah hidup di zaman Raja Dqiyanos yang beriman kepada Allah, sampai akhir cerita yang diceritakan oleh pemuda itu kepada raja yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Raja untuk memastikan kebenaran apa yang diceritakan oleh salah seorang daripada Ashabul Kahfi itu mengikuti salah seorang daripadanya untuk datang ke gua. Lalu kata seorang yang membawa uang untuk membeli makanan, kamu tunggu di sini, biarkan saya naik ke atas untuk saya maklumkan terlebih dahulu kepada kawan-kawan saya untuk tidak terperanjat kepada apa yang sedang berlaku kepada mereka. Setelah diberitahukan kepada mereka kalau mereka tidur selama 309 tahun dan zaman sudah berubah, kerajaan sudah berubah, pemimpinnya orang yang beriman, maka pun mereka merasa terperanjat dan hairan dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menarik daripada apa zaman yang mereka itu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada waktu itu masyarakat di zaman itu mempertikaikan tentang macam mana hari kebangkitan itu boleh berlaku. Mereka mempertikaikan atau mencari tahu macam mana Allah membangkitkan orang yang sudah meninggal dunia. Kebangkitan Ashabul Kahfi pada waktu itu menjadi jawaban kepada mereka masyarakat yang hidup di zaman itu, bahwasanya kalau seperti Ashabul Kahfi selama 309 tahun itu boleh bangkit lagi, demikian kuasa Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk membangkitkan orang yang sudah meninggal dunia. Wa kadzalika a'tharna 'alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqq wa anna as-sa'ata la raiba fiha. Demikian kami tunjukkan, yakni kami tunjukkan kebangkitan Ashabul Kahfi kepada kaum yang mempertikaikan tentang hari kiamat untuk menjadi jawaban kepada mereka kalau hari kiamat tiada. Keraguan id yatanaza'una bainahum, ketika mereka mempertikaikan tentang hari kiamat tersebut. Sayaquluna thalathatur rabi'uhum. Nanti orang-orang yang berbantah-bantah itu berkata tentang ramainya pemuda-pemuda diam di dalam gua itu. Di antara mereka berkata 3 orang, yang keempat anjing mereka. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Mereka berkata juga jumlahnya 5, yang keenam anjing mereka. Rajman bil ghaib, yakni mereka mengatakan demikian adalah berkata tentang perkara yang mereka tak tahu, yakni perkara yang ghaib. Wa yaquluna sab'atu wa thaminuhum kalbuhum. Mereka berkata jumlahnya 7, yang ke-8 anjing mereka. Subhanallah. Diceritakan dalam ayat ini tentang kata-kata orang yang ingin menghitung jumlah bilangan Ashabul Kahfi itu berapa. Satu kata 3, yang keempat anjingnya. Satu pula mengatakan bukan, 5 orang, tapi yang ke-6 anjingnya. Yang lain pula mengatakan bukan, 7, tapi yang ke-8 adalah anjingnya. Dalam 3 kali mereka berselisih faham tentang berapa jumlah bilangan Ashabul Kahfi, anjing itu juga diikutkan dalam sebutan dalam Al-Quranul Karim. Apa hikmah sebutan anjing itu termasuk dalam bilangan itu? Oleh kerana senario sejarah Ashabul Kahfi itu lari bersama dengan agama Allah dan juga dijaga oleh anjing mereka. Anjing menjaga orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tidak ketepikan kisah anjing itu. Allah ikutkan, Allah sebutkan nama atau sebutkan kisah anjing yang menjaga kepada orang-orang yang beriman, agar supaya mereka umat manusia menyedari bagaimana seekor haiwan bersama dengan orang yang beriman disebutkan kisahnya oleh Allah dalam Al-Quran.
Ini menunjukkan bagaimana kedudukan orang yang beriman di sisi Allah, orang-orang yang saleh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang rapat dengan orang-orang yang saleh itu pun mendapat keberkatan seperti mana anjing rapat dengan orang-orang yang saleh seperti Ashabul Kahfi. Kisahnya pun juga diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahira wa la tastafti fihim minhum ahada. Tuhanku lebih mengetahui berapa bilangan mereka, tiada yang mengetahui mereka itu melainkan sedikit sahaja. Sebab itu jangan engkau bertengkar tentang hal mereka kecuali pertengkaran secara zahir sahaja, dan jangan pula bertanya kepada salah seorang di antara mereka itu. Larangan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mempertikaikan akan hal-hal yang tidak perlu untuk dipertikaikan. Jumlah bilangan berapa? 5, 6 atau 7 bukan menjadi persoalan. Tetapi yang menjadi penting pada kisah itu bukan jumlah, akan tetapi adalah hakikat sebenar perjalanan seseorang itu yang membawa agama dan beriman kepada Allah, dan juga waraknya mereka di dalam mencari makanan. Itu menjadi pengajaran kepada seluruh umat manusia untuk mengambil pengajaran daripada mereka Ashabu Al-Kahfi. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan agar supaya tidak mencari-cari perkara yang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak perkara Allah sembunyikan dalam Al-Quran, seperti nama istri kepada Al-Aziz, iaitu seorang wanita yang ada kisahnya dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Dalam itu Allah tak sebutkan tentang namanya. Isteri kepada Imran tak disebutkan namanya. Bermakna ada perkara-perkara yang Allah sembunyikan agar supaya manusia lebih fokus kepada kisah cerita, intipati daripada cerita, bukan kepada nama ataupun bilangan-bilangan yang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Terima kasih Habib. InsyaAllah kita akan sambung lagi selepas kita berehat seketika. Alhamdulillah, saudara, begitu pantas masa berlalu, tetapi masih banyak kupasan-kupasan dan ilmu yang ingin ketahui, yang kita pelajari daripada Habib dalam surah Al-Kahfi ini. Kita tidak buang masa, kita silakan Habib. Mereka Ashabul Kahfi setelah menyedari kalau mereka sudah hidup di zaman 309 tahun ke depan, suasana lingkungan masyarakat yang jauh berbeza dengan keadaan mereka dahulu ketika hidup di zaman mereka. Maka mereka ketika menyedari keadaan mereka seperti itu, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kembali kepada Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala mematikan mereka berada di dalam gua itu, dan raja yang ada di zaman itu ingin membangunkan masjid yang berhampiran tempat mereka itu berada di dalam gua sebagai satu simbol kesan sejarah bagaimana mereka orang-orang kaum pemuda itu membela dan membawa kepada membela agama Allah untuk menjadi teladan kepada umat manusia sepanjang zaman. Pada ayat yang ke-23, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadza rashada. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Dan janganlah kamu, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, mengatakan tentang sesuatu urusan esok hari akan saya kerjakan, melainkan jika dikehendaki Allah. Teguran yang begitu indah dan manis dari Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada perjumpaan kali pertama ketika saya memperbahaskan sebab turunnya ayat ini adalah soalan yang dilontarkan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah tentang Ashabul Kahfi, dan Nabi jawab, esok aku bagi jawaban. Ternyata 15 hari baru diturunkan jawaban itu oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allah ketika menurunkan ayat kepada Nabi Muhammad untuk menjawab soalan orang-orang musyrikin, tidak dimulai teguran dulu daripada Allah kepada Nabi. Yakni Allah tidak menurunkan pada ayat pertama surat Al-Kahfi, dan jangan kamu mengatakan tentang sesuatu urusan itu esok aku buat. Tapi dijawab dulu oleh Allah Subhanahu wa taala soalan mereka, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, ini jawabannya. Kisah pertama itulah Ashabul Kahfi. Dah dibagi jawaban, baru Allah nasihatkan kepada Nabi. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan kamu wahai Muhammad, wahai Rasulullah mengatakan sesuatu esok aku akan buat, melainkan kamu ucap insya Allah. Bila mana apa yang akan kamu buat esok itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya seseorang bila mana bercakap dan memberikan komitmen kepada orang lain untuk buat hari ini, esok, minggu depan atau tahun depan tanpa menyebut insya Allah. Apa yang dijanjikan oleh seseorang kepada orang lain atau apa yang akan dibuat oleh seseorang itu bergantung kepada waktu. Sementara waktu bukan kita yang mempunyai dan memiliki atau mengkontrolnya, yang milik Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap orang yang menghendaki untuk melakukan sesuatu, sebagaimana dalam ayat ini Allah mengingatkan kepada baginda Rasulullah untuk mengucap insya Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita. Kalau kamu pun lupa mengingat kepada Tuhanmu untuk mengucap insya Allah ketika kamu berjanji, kalau kamu terlupa, sebutlah insya Allah bila mana kamu ingat. Saya berjanji kepada satu orang, terlupa nak ucap insya Allah. Dah 2 hari baru teringat, saya tak sebut insya Allah. Pada saat saya ingat, saya akan mengucap insya Allah. Ini menunjukkan bagaimana kita di dalam merespon atau interaksi kita dengan orang lain tertakluk dengan waktu, dan waktu itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala, maka kita pun mengucap insya Allah. Kalaupun terlupa mengucapkan insya Allah, mengucapkan ketika kita mengingatinya. Wa qul asa an yahdiyani rabbi, dan katakanlah wahai Muhammad, wahai Rasulullah, mudah-mudahan Tuhanku menunjukkan aku dengan petunjuk kepada yang lebih dekat, kepada kebenaran daripada ini. Ini adalah merupakan satu permohonan halus atau teguran halus daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah indahnya perhubungan yang diterjemahkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana ingin menegur dengan lemah lembut. Walaupun Allah adalah Allah, berhak untuk berbuat apa saja, semua yang dimiliki ini adalah, semua yang ada adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan bagaimana sifat teguran itu mestilah dengan lemah lembut. Kalau Allah berlemah lembut di dalam menegur, apatah lagi manusia wajib untuk berlemah lembut. Allah ketika menyuruh kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun untuk datang kepada Firaun dan menyuruh menasihati kepada Firaun, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Katakanlah wahai Musa dan juga Harun kepada Firaun, qawlan layyinan, kata-kata yang lemah lembut, moga-moga dia itu dapat mengambil peringatan dan juga yatazakka, dapat membersihkan dirinya untuk menerima kebenaran tersebut. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wasdadu 9. Dan mereka itu tinggal dalam gua 300 tahun lamanya ditambah lagi 9 tahun. Yakni 309 tahun. Tetapi ayat ini Allah berfirman 300 ditambah 9. Kenapa tidak dikatakan 309, tapi 300 tambah 9? Ketika berlaku ayat ini, orang-orang Kristian mengatakan kalau mereka Ashabul Kahfi hanya 300 tahun. Kata baginda Rasul 309 tahun. Sebagaimana firman yang Allah beritahukan. Disebabkan oleh kerana mengikut jumlah bilangan tahun Syamsiyah, ikut matahari,
maka jumlahnya adalah 300 tahun. Tapi tambahan 9 tahun mengikut bulan Qamariyah, yaitu tambahan 9 tahun. Disebabkan oleh kerana perputaran hari selama 1 tahun mengikut matahari adalah akan beza atau tambahan 11 tahun dengan Qamariyah atau Hijriyah. yakni setahun mengikut perputaran matahari. Kalau mengikut bulan ada tambah 11 hari. Dikalikan 300 tahun, maka akan tambahan itu genap menjadi 9 tahun. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala merangkumkan dua pegangan manusia di dalam mengetahui hari dan juga tahun, yaitu dengan pegangan matahari dan juga bulan. Oleh kerana dahulu pegangan mereka itu adalah bergantung kepada matahari daripada terbenam dan juga terbitnya, ketika terbit dan juga ketika terbenam, akan tetapi itu tidak dapat mengetahui bila masuk awal bulan ataupun akhir bulan kecuali dengan melalui bulan atau qamariyah. Maka dengan demikian digabungkan dua perkara itu oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang berilmu dan mengamalkan ilmu yang kita dapat, ditambahkan ketabahan, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dijadikan sumber makanan kita adalah sumber makanan yang halal dan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga yang sakit disembuhkan, yang jahil diberikan ilmu insya-Allah. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Habib. Semoga kita akan dapat mengamalkan apa yang telah kita kutip pada hari ini. InsyaAllah dengan izin Allah kita akan bersama lagi lah Habib dalam siaran yang akan datang. Sehingga bertemu kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Affeder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin penahı Allahu Allah, İşit Allah derdimi bu ahları.